Baru ini, pelakon Hafiz Rushdie sah bergelar suami kepada kekasih hatinya Atira Yuhada di sebuah majlis tertutup yang diadakan di Shah Alam. Menerusi temu bual bersama Melody, Hafiz meluahkan rasa syukur kerana diberi rezeki bertemu jodoh buat kali kedua serta urusan pernikahan mereka berjalan lancar. Alhamdulillah, saya rasa bersyukur kehadrat Ilahi hanya dengan